Ramesses, satu sisi kebenaran yang jarang sekali diceritakan kepada dunia. Lokasi pertembungan Firaun dan Nabi Musa dan mukjizat yang menundukkan tipu daya ahli sihir. Kembara kami kali ini merentas sejauh ratusan kilometer ke pedalaman Mesir, meninggalkan hiruk pikuk Kahirah menuju ke Tanis demi menjejaki semula lokasi kelahiran Nabi Musa AS yang telah tenggelam di telan zaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam Kembara Wahyu Mesir kali ini, apa yang kami hidangkan adalah berdasarkan apa yang kami lihat, apa yang kami saksikan dan apa yang kami baca melalui pandangan-pandangan yang kami jumpa dan kami kaji. Sekiranya anda mempunyai maklumat yang lebih tepat, yang lebih berinformasi, kami seru komen untuk kami tambah baik di masa akan datang. Sila jangan kecam, lontarkan pandangan anda yang membina itu di ruangan komen dengan baik. Segala yang baik itu datangnya dari hidayah Allah. Segala yang buruk itu datang dari kelemahan diri kami sendiri. Morning guys, selepas saja solat subuh, kita ke atas bumbung untuk buat time lapse. Kita nak dapatkan transition antara waktu malam ke waktu terang di the center of Giza. Matahari yang terbit tu perfect bulannya dan pemandangan di Piramid Giza tidak terhalang dengan mana-mana bangunan. Walaupun hotel ni hotel bajet, hotel murah tanpa lift. RM80 satu malam untuk 4 orang tapi sangat berbaloi. Memang majestic view dia. Mana mana Ustaz Syauqi? Ni semua tu mesti golongan-golongan lepas subuh terus tarik selimut balik. Baru je cakap dah bangun dah. Inilah content creator. China cakap seorang-seorang, sini pun nak cakap seorang-seorang. Ini behind the scenes. Kita bawa ni Jal untuk kita nak train dia kau-kau macam mana kita menghasilkan satu travel doku yang unik dan menarik. Assignment yang saya dapat, kita nak record the real face of Mesir ni menggunakan long lens Samyang 100mm daripada jauh. Kita akan pakai Sony ZV-E10 II. So body dia lebih ringan daripada kamera yang AIA pakai. Cuma dia crop lens lah. Ada APS-C, dia bukanlah full frame. Kita juga bawa lah Insta360 X Pro ni. Tapi kalau korang ada X Pro tu lagi gempak. Dan Insta360 X5 all time favourite kamera kita sebab dia ada 360 di lens, 8K resolution. Korang nak framing macam mana, bila kita reframe memang memberikan korang kelebihan berkarya. Okay, sekarang Ijau tengah set up live. Live ni antara strategi pemasaran yang bagus juga, yang kita kena buat sebenarnya, tak boleh tak buat. Kali ni kita bukakan Kembara Wahyu ni, stakeholder dia adalah semua. Kalau kita kira rasanya dah lebih 1,000 penyumbang yang menyumbang dana. Kita guna untuk kita jalan dekat sini, merakamkan apa yang kita dah kaji tadi tu, masukkan dalam Kembara Wahyu. Jadi kita jimat-jimatkan apa yang ada. Sambil-sambil kita jalan pun kita jual buku. Jual buku ni pun kita gunakan untuk kita tambah-tambah modal kos pembikinan. Tahan sedap macam ni. Mana nak beli ni? Okay, kalau di belakang saya ni adalah Piramid Giza, salah satu daripada pusat kerajaan Mesir lama. Bagi orang yang datang ke Mesir, mereka bayangkan piramid ini adalah sebahagian daripada kisah-kisah Musa. Tapi sebenarnya dia lebih dekat dengan kisah Nabi Yusuf. Walaupun ada sungai Nil yang besar dan lebar, tetapi peristiwa dan kejadian Nabi Musa AS ditemui oleh istana Firaun berlaku di sekitar cabang sungai Nil. Ramses kedua membangunkan kerajaan baru Mesir di bahagian atas Goshen, tempat lama penempatan Bani Israel. Yang akan kita pergi pada hari ini, barulah kita akan nampak tinggalan-tinggalan kerajaan baru yang mana
pertembungan antara Nabi Musa AS dan juga Fir'aun dan ahli sihir mereka berlaku di sana nanti. Proses untuk kita nak cari penginapan di P. Ramses. Masalah sekarang ni, hari ni hari Sabtu, hotel tak ada. Memang full. Tu yang semua serius. Jauh jalan tu. Letih ni. Kalau boleh tak naklah penginapan sampai bawa beg 5 tingkat kan. Tengok penuh ni semua. Lepas tu adalah lorong lebih kurang 1 kaki setengah untuk jalan. Terus dah bilik air. Bila letak beg kita semua kat sini, dah tak ada tempat kan. Itu je yang bagus. Sekarang nak bergerak. Aku nak angkat, dia nak angkat dulu. Tadi dia ada offer juga. Syukran. Sekarang ni kita dah nak keluar daripada hustle and bustle of Giza. Everything money guys. Everything must pay. Benda yang tak patut bayar pun dia minta bayar juga. Dalam keadaan semua tak happy, semua stres, membuatkan kita pun semua stres juga. Kita dalam perjalanan ke daerah Zagazig untuk ke P. Ramses. Dia sedang intent. Dulu AA lah yang duduk kedudukan tu. Saya duduk sini. AA kat sini. Hari ni Dah tengok. selalu kerja ke PE tu sini. Baru. Dah tengah jalan. Tengah jalan, tengah highway bro. Okey, kita dah bergerak selama 1 jam perjalanan. Kita nak cari R&R, nak berhenti kopi hijab sambil nak uruskan kita punya penginapan. Okey, kita masuk Circle K. Kita tengok Prague bila dekat R&R mesti ada keropok ni. Super ring. Bukan kaleng-kaleng tau, Malaysia. Memang dia ada tulis halal Malaysia. Ada apa? Okey. Murah-murah ni. Uish, murah. Okey lah, makan aiskrim. Wonderful. So R&R dekat Mesir ni dia bagi korang berpanas-panasan dekat sini. Lepak sini. Makan aiskrim panas. Oh, baru dah level makan aiskrim panas. Kita do tour sekejap. Kita nampak ada aktiviti pertanian. Whatever opportunity yang kita nampak, kita terus pergi. Kita tak tahu nanti depan tu ada lagi ke tidak. So better kita rakam. Okay, nampak tu sekali 3 rakaman. Kau mudah. Orang tu macam triggered. Dia tengok kita macam budak baru nak up je tengok kita. SM pun turun. Bisalam terus. Boleh tak kita shooting. Kabel aku dah cepat Jack. Aku dah masuk dalam. Jom cepatlah Jack. Ya Allah, aku nak satu tu. Tengok momen best tu. Ada. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kaifa haluk? Baru rasa vibe friendly orang-orang dekat luar bandar ni. Tak sama macam mana bandar Kahirah dan juga Giza. Ternyata orang kampung dia tak macam orang bandar. Betul tak? Kita pergilah jaga-jaga tadi. Takut trauma. Kita terkejar lepas tu habis. Okay, kita sedang melalui kawasan Wadi Al-Tamilat, kawasan subur di bahagian lembah di antara Sungai Nil ke Laut Merah yang menjadi tempat Bani Israel semasa era zaman Nabi Yusuf alaihissalam. Kawasan ini subur sehingga ke hari ini dengan pengairan yang dibuat secara moden pada zaman ini. Baik kawan-kawan. Bila Ahmad dah, kita kena senyum. Dia tak jadi marah. Terima kasih bagi berjalan. Tenang, tunggu. Depan kita ni ada satu pertunjukan sarkis. Kadang kita bawa dalam 80 km sejam. Diorang boleh tidur tu atas Chevrolet recap. Ni kalau ibu tu dia akan saman bawa bapak. Tak, dia pun benda nanti dia pun maki kita. Kanan. Untuk kanan. Betul tak? Betul ni. Aku ada isteri dan anak lagi. Dia pun ada betul tak? Sekarang ni saya confused. Sebelah kiri ni ada 2 lane ke 1 lane? Air pening ah. Okey, kita dah sampai Fakus. Shibli yang Allahu Akbar. Oh, jalan dia, anda yang sedang menonton ni sebenarnya boleh terasa gegaran yang sama sebenarnya. Bila kita sampai dekat town ni, memang combination of Morocco, Kolkata, India, semua ada dekat Mesir ni.
Ni motor. Kita yang kena bagi ladang kat diorang. Dia macam I don't care. Tutup tu tak sabar nak potong. Tutup akan menyelit dia. Mata anda kena lagi tajam daripada tutup. Ui ya Allah, tutup. Masya Allah. Itulah ni mesti potong lorong ketiga. Itulah pakcik dah kata dah. Ya Allah, tengok ni. Dia tengok masuk yang tu. Kita nampak dekat sini ada P Ramses tapi dia tak locate kat mana tempat dia. Allahu Akbar. Bau dia pun, Masya Allah. Tak boleh bayang macam mana tempat ni. Sampah ni dibuang dalam tu air. Tanaman. Dia buat je ni. This is not Gaza. Ini Mesir. Bila travel dekat Egypt ni buat kita lebih dekat dengan Allah. Dia mengingatkan kita kepada Allah. Betul tu. Betul, seriously. Dia punya terusan dia dengan sampah dia. Okay, sekarang ni kami berada dekat tepi jalan ni. Google Map ada menampakkan tentang Ramses dekat area kawasan Subing. Kalau kita terus ke dalam sana tu sebenarnya adalah kapital kerajaan P Ramses ketika Nabi Musa AS dibesarkan. Dan inilah tempatnya berlaku kekacauan disebabkan keingkaran Firaun menerima wahyu yang dibawa oleh Nabi Musa. Maka tempat ini semua yang daripada subuh telah rosak dengan belalang, katak dan sungai yang mengalir merah darah dan macam-macam lagi bencana. So kita sekarang ni berada dekat kawasan yang ada terusan ni yang juga bersambung dengan Sungai Nil membawa ke satu cabang ke delta melalui kawasan ni. Cuma itulah pemandangan dia agak buruk sikit, sampah sarap penuh. Sayang tanah dia subur, ada kebau kat sana, tanaman-tanaman dekat sana, even ada mata air dekat situ tu. Sangat cantik, cuma dia sekedar diurus dengan baik. Kita berpijak pun atas sampah, membuatkan mata kita sakit. Tapi apa pun, kita rakam saja pelajaran, pemerhatian kita terhadap apa yang mereka buat pada alam yang diamanahkan buat mereka. Kalau kita sebagai orang Malaysia, kita melihat sungai macam ni berteruk, kita kena rasa malu kepada diri kita sendirilah. Dia adalah satu peringatan untuk kita, terutamanya yang beragama Islam. Jika kita tidak menjaga amanah yang Allah berikan ini dengan sebaiknya, kita kena rasa malu dengan orang yang bukan Islam tetapi mereka mampu mentadbir apa saja yang amanatkan kepada mereka dengan baik dan sama. Sebab tu di dalam Al-Quran banyak mengajarkan juga tentang taharah, tentang kebersihan, wasiyabaka fatahir, pakaian kamu tu sucikanlah. Sehingga pakaian itu melambangkan sesuatu. Pakaian apa yang kita pakai, ideologi apa yang kita pakai hari, penzahiran di antara zahir di depan mata kita ini, kita boleh beza dah. Kalau kita pergi Iceland, Norway, Switzerland, Japan, macam mana kita berasa malu. Kalau baca surah Al-Qasas tu, ayat pertama sampai ayat 13 tu saja menceritakan perangai-perangai buruk Firaun yang merosakkan sistem di tanah Mesir waktu tu. Firaun terpaksa bertegas, terpaksa jadi zalim kerana waktu itu rakyatnya pun golongan-golongan yang 2x5 lah sebenarnya. Kalau aku tak kontrol korang ni, korang pun rosak macam aku lah. Tapi dia naik dalam bentuk dia sebagai seorang diktator. Dan kita kena lihat macam mana pula kita letakkan zaman kita. Kalau nak lihat dia punya raja, tengok rakyat dia. Kita nak tengok masa depan negara ni, tengok pula remaja dia. Sampailah ke peringkat paling kecil sekali. Mereka dah dibentuk dalam bentuk satu sistem yang penuh dengan haru biru. Sangat sistemik. Kacau bilau, pendidikan pun kita tak tahu macam mana. Kita melihat benda tu sebagai satu fenomena yang alarming. Kita kena fikirkan macam mana mereka ni nak membangunkan Mesir dalam keadaan mereka sendiri pun jauh daripada fahaman agama yang sebenar. Cuma kita masih lagi belum sampai ke pekan yang sebenar, dekat dengan Kantir depan lagi. Lebih kurang dalam 5 minit dari sini. Lepas tu on the way kita bergerak balik nanti, kita boleh masuk ke capital city of Hios yang ada dekat dalam ni, iaitu Avari. Dalam Google Map dia cuma ada nama tempat saja tetapi tak menggambarkan, tak tahu dia adalah museum ke atau apa ke. Tapi kita nak pergi cari dan tanya orang-orang tempatan di sini di mana lokasi sebenar Istana Firaun dulu. Anda dapat manfaat daripada travelog kami? Jangan lupa subscribe, dan jika anda nak merasa pengalaman seperti yang anda tonton, sertai kami dalam Kembara Wahyu di Raycation.com. Ini baru
kasih. Di belakang ni Ustaz Syauqi sedang menemu ramah orang-orang tempatan yang mempunyai maklumat tentang tapak istana Fir'aun yang asal. هنا أنتير مدينة فرعونية تحت الأرض. تحت الأرض. ما في بناء هنا. لا. لا. قبل ما قبل ما في؟ أيوة. كم ألف سنة؟ ما بعرف والله. سنين طويلة. أيوة. سنين طويلة. Cerita kampung ni dia beritahu kerajaan Firaun asalnya berada dekat sini tetapi sudah berada di bawah tanah. Jadi dia perlukan archaeological site untuk dikorek balik, digali balik dekat kawasan ni. Maknanya betul di tempat Firaun. Memang kawasan Firaun lah. Kawasan ni asalnya adalah daripada kawasan Bani Israel. Ini juga adalah kawasan asal kepada seluruh wilayah Firaun. Ramses kedua mengambil alih dari bapanya yang pertama, bangunkan perkampungan Bani Israel sebagai pusat pemerintahan di zaman beliau yang dinamakan sebagai Fi Ramses. Asalnya memang ada di kawasan Karyah ini, tapi hari ini tidak ada langsung baki-baki istana Firaun itu yang berada di sini. Kita tak tahu kenapa, adakah ia telah dimusnahkan semasa bencana? So dia bagi tahu kawasan ni banjir dulu. Turunnya hujan, lepas tu banjir besar, lepas tu perubahan tu yang menyebabkan kawasan ni tak ditinggal dan tak diduduki dah. Oh, itu masa zaman Firaun. Ya, masa kena banjir tu kan kena tanda-tanda tu. Jadi sini antara tempat yang berlakunya peristiwa Banjir besar. Dia kata Nabi Musa AS tu ada pertemuan dia, tapi dia kata kampungnya dekat sini, tapi dekat atas sungai atas lagi. Bukan sungai sini. Dia dekat jumpa sungai sini. Ini adalah cerita-cerita rakyat yang diturunkan, disampaikan turun-temurun. Kalau kita cari dekat dalam Google pun kita tak jumpa. Melainkan kita datang sendiri, kena jumpa dengan orang kampung sendiri, bertanya terus sebab mereka lebih tahu tentang asal-usul kampung yang mereka duduki. Wahid, Salasa, Ismail. مش بني إسرائيل جاي. No Israel. Dan dia nak beritahu yang ni bukan tempat Bani Israel pada dia. Dia kata sekarang bukanlah, dulu. Ya. Okey. رز بسمتي أصفر. Basmati itu apa? رز بسمتي أصفر. Beras basmati. رز بسمتي أصفر. Asfar tu tak kena asal. Apa kau cakap ni? Ya Allah. Saya rasa macam rugi. Pontek lah bahasa Arab dulu. Orang kampung kat sini familiar dengan kita macam dah kenal lama dah. Kalau pergi Turki pun, Istanbul dengan kawasan rural area yang ada di Turki, kita boleh lihat how friendly they are. Dia tak sombong macam orang-orang yang berada di bandar-bandar, di kota-kota besar. So kita nampak kemesraan. Diorang siap layan kita lagi dan berkerumun siap. Dia macam jadi kecoh terus bila nampak kamera kita tali pada mereka. I love you. Saya macam artis. Dia tak habis cakap berapati Asfar. Okey, Assalamualaikum. Sekurang-kurangnya kalau kita tanyakan orang kampung kat sini, mereka tahu asal-usul mereka ni siapa. Cuma bila kita cakap ini adalah kawasan Bani Israel, dia orang marah sebab benda tu sensitif. Cuma mereka katakan asal Bani Israel tu Abid, dia cakap tadi. Abid tu maksudnya hamba lah. Mereka ni pengabdi. Golongan-golongan yang ikut cakap arahan daripada Firaun. Cuma bila datang sumpahan yang berlaku ke atas kaum dan juga penduduk Firaun waktu tu, sini adalah salah satu lokasi yang bencana tu berlaku. Jadi kita nak pergi tengok sekarang ni, lokasi yang dikatakan Nabi Musa AS ditemui. Cuma bukan sungai di sebelah kita ni, dia adalah sungai yang kedua, terusan yang lagi besar sikit. Saya sendiri pun tak pernah dapat berita-berita besar sebegini. Kisah-kisah begini, tempat begini jarang dibawa untuk kita lihat ataupun tonton dalam mana-mana rakaman cerita sejarah tentang kisah Nabi Musa AS. So harapannya kita dapat bawa satu perspektif baru, lokasi Nabi Musa AS ditemui dan dibawa ke istana Firaun. Cuma istananya dah tak ada di sini. Kita cuma mampu untuk menjejaki kesan-kesan tinggalan yang pernah ada di bumi Mesir ni. Oh, dah sampai dah kita ke site tempat Nabi Musa ditemui. Kita dah sampai dah dekat spot. Dikatakan Moses dijumpai. Spot dalam Google Map yang orang mark, maknanya pastinya ada kajian dan juga penelitian terhadap kisah perjalanan kehidupan Nabi SAW. Pada kami lokasinya menepati ciri-ciri melebihi pandangan yang mengatakan ia di Fustat di Kahirah. Cuba bayangkan zaman dulu adanya tempat di mana pembantu kepada Asia sedang berkhidmat di lokasi yang sebegini, tapi dalam masa yang sama aliran air yang ada waktu itu membawa bakul di depan pembantu isteri Firaun.
Dan kita tak nafikan ada banyak teori, pandangan dengan riwayat dari sejarah dan pengajian-pengajian Kristian dan Yahudi yang Nasrani yang berusia ribuan tahun untuk menentukan lokasi bersejarah melibatkan Nabi Musa AS. Tapi untuk kami, bila kita selidiki dan kita kaji, Sungai Nil yang dimaksudkan itu tidaklah bermaksud Sungai Nil yang besar yang berada di Cairo, tetapi dia adalah satu terusan cabang dari Sungai Nil yang menghala ke arah delta Sungai Nil. Dan Fustat yang dikatakan dari pandangan pertama adalah kampung asal ibu kepada Nabi Musa AS, tapi sebagai penduduk yang berasal dari darah Ibrani yang merupakan Bani Israel ketika itu, mereka adalah hamba yang menduduki kawasan ini sejak turun-temurun dari zaman Nabi Yusuf. Ia adalah satu daripada perkampungan Goshen. Kalau kita cari dalam internet, Goshen sudah tidak ada lagi di dalam mana-mana permukaan bumi ini. Diletakkan sebagai satu tempat rujukan untuk kita mencari tempat asal kepada Bani Israel. Dari sejarah yang diturunkan dari mulut ke mulut mengikut riwayat orang-orang terdahulu dan dibuktikan dengan lokasi yang kita percayai adalah kawasan asal tapak kerajaan Firaun Ramses II, salah seorang daripada Firaun yang hidup ketika zaman Nabi Musa AS. Kita sendiri pun rasa kagum dengan apa yang kita sendiri jumpa di sini. Pada sesetengah orang mungkin dia hanyalah kawasan pertanian, tapi hakikat dia sangat besar. Kebanyakan tempat lah yang kami pergi ni, sama ada di Jordan, Saudi Arabia, di Mekah, Madinah yang berkaitan dengan sejarah Rasulullah SAW, dia sudah menjadi tourism spot. Tapi tempat macam ni, dia tak diwar-warkan. Dia seolah-olah disimpan sebagai khazanah untuk mereka yang nak menghayati sirah, sejarah dan cuba untuk menggali setepatnya mungkin. Puas hati lah sebab hari ni kita dapat gali benda yang tertimbus lama. Kita gali balik cerita Istana Firaun tu dengan cerita-cerita orang tempatan. Tapi tak ada apa-apa monumen pun nak menandakan tempat ni adalah tempat Nabi Musa dulu lepas dihanyutkan. Dan paling best sekali, anda sebagai daripada ni. Walaupun kami ni yang berjalan ke sini, tapi anda semua diperjalankan bersama dengan kami. Kita kena tahu beza berjalan dengan diperjalankan. Kalau berjalan, kita hanya menjadi orang yang berjalan di muka bumi ni dalam keadaan kita pergi berjalan cara rehlah. Tanpa ada apa-apa. Purpose kita tu hanya untuk sukari lah. Kita lebih pada hiburan, berlibur apa semua tu. Tapi diperjalankan ni, ada orang yang membawa kita dengan panduan, dengan ilmu, dengan petunjuk, kefahaman. Itu beza diperjalankan. Sama macam mana Rasulullah SAW diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Allah pandu Nabi, apa yang kau nak kena tengok ni Muhammad? Kau kena tengok syurga, kau kena tengok neraka. And that konsep tu yang kita nak bawa di sini. Sebab kalau kita tak berjalan dengan ilmu, kita rasa macam kita pergi piramid Giza belakang ni, kita ambil gambar je. Tapi kalau kita diperjalankan, kau akan nampak the good side, the bad side, apa yang kita boleh ambil manfaat ni. Menelusuri balik cerita dan kisahnya dan Ibrahim, malah korang sendiri pun boleh buat sendiri, study korang, kajian korang sendiri, dan tak perlu hanya 100% menerima apa yang kami sampaikan di sini. Sebab apa yang kami buat sendiri berdasarkan apa yang kami lihat, apa yang kami baca dan apa yang kami study, dan di situ kami kongsikan balik kepada anda untuk penilaian semula oleh korang sendiri, kalian sendiri. Alhamdulillah, siri ketiga Kembara Wahyu 2026 kini telah bersiaran dan menjadi bukti bahawa sejarah bukan sekadar untuk dibaca dan dilihat, tetapi untuk dihidupkan semula ke dalam iman dan kefahaman. Terima kasih kepada para pendiri Madrasah Umum yang telah menjayakan misi travelog Kembara Wahyu Nabi Musa ke Tanah Dijanji. Sumbangan anda bukan sekadar dana, ia adalah pelaburan ilmu yang kini mengalir ke jiwa ribuan penonton. Namun, perjalanan ini belum berakhir. Kami menyeru kepada anda untuk terus berdiri bersama kami dalam membina konten bermanfaat melalui Madrasah Umum Kembara Wahyu 2027. Mari kita jadikan setiap siri travelog ini sebagai laluan hidayah, bukan sekadar hiburan. Jadilah sebahagian daripada pendiri legasi ilmu ini. Kerana di setiap langkah kembara kita melalui Kembara Wahyu ada pahala amal jariah yang menanti anda. Salurkan sumbangan anda melalui QR Code yang tertera.
Kita dah tengok dah tempat Nabi Musa dihanyutkan dan ditemui oleh Asia. Sekarang ni kita nak pergi ke Tanis Archaeological Site untuk lihat tempat pertembungan di antara Nabi Musa dan juga ahli-ahli sihir Firaun. Kita dah sampai dekat bahagian entrance. So untuk kita nak masuk ke kawasan archaeological ni, kita kena serahkan pasport dan buat bayaran, dapatkan tiket dan kena parking di sini dan jalan kaki dalam 200 meters ke 300 meters approximately lah macam tu. Harga dia dalam 120 Egypt pound. Dekat sini kalau nak gunakan mobile phone untuk fotografi boleh, tapi dia nak sebut pula kalau kata guna kamera yang lain. Mungkin free juga. Tadi kita sampai Zarzib, penginapan kita pun dekat sini malam ni. Tadi kita berada di sini, di Ramses, perkampungan Bani Israel. Dan sampai ke Tanis ni lebih kurang 2 jam perjalanan. So ibu kota Tanis ini juga dipanggil sebagai Tanit, yang menjadi ibu kota Mesir kurun ke-21 ke 22. Kita nak pergi ke bahagian dalam tapak arkeologi yang telah pun dimulakan oleh orang-orang Perancis sejak lama dahulu. Kawasan ini preserve, tidak boleh diadakan pembangunan disebabkan mereka masih lagi excavating. Kita kena rushing sikit sebab masa tidak banyak, 1 jam saja. Pukul 5 dia akan chase kita keluar. Ni saya ada askari tentera yang menjaga kawasan ni. Dalam masa yang sama juga dia dengan baik hati tunjukkan kepada kami kawasan-kawasan sejarah yang ada. Terutamanya kalau tengok di sini, ni adalah Hasil-hasil excavation, puing-puing yang runtuh semasa banjir besar. kalau ikutkan Nabi Musa AS sebagai putera kepada Firaun, baginda dididik dengan pelajari bahasa hieroglif. Al-Quran tak menyebut secara detail pendidikan Musa di dalam istana, tapi secara tradisi Nabi Musa AS dilatih di dalam istana. Jadi semua anak-anak raja di anak-anak Firaun ini, mereka akan dilatih dalam istana Firaun dari segi strategi, bahasa, ketenteraan dan juga pentadbiran. Akses yang diberikan kepada semua bakal-bakal pengganti Firaun. Di situlah baginda mendapat kebijaksanaan, kelebihan dia dalam berbicara, politik dia, dan ini yang berlaku di dalam pembinaan karakter Nabi Musa AS. Ini bahagian belakang ni adalah tapak rumah yang telah pun tertimbun sebenarnya dan di-excavate semula. Susunan bata-batanya semua masih lagi boleh lihat formation dia sampaikan ke bahagian bawah. Dan ini dia istana Ramses, istana Firaun. Lepas berlakunya banjir besar di kawasan yang kami pergi tadi, di kawasan pertanian tu, mereka pindah pusat pemerintahan kerajaan Mesir dari sana ke Tanis ini. Ada banyak batu-batu besar ni dikatakan diangkat dari Ramses ke Tanis. Pusat pemerintahan itu terbahagi kepada dua, di Tanis di bahagian utara dan di bahagian selatan Kemis. Dinasti Tanis ini adalah era Firaun yang baru. Kita boleh nampak lagi ciri-ciri istana tadi tu masih lagi utuh. Di bahagian hadapan ini kita disambut dengan dua patung yang berdiri tinggi sampai ke dua pilar paling utama sekali. Firaun ini seorang yang narsistik, sangat membanggakan dirinya sehingga membina binaan patungnya sendiri. Dia adalah seorang yang merasakan dirinya sendiri itu adalah Tuhan. Yang ni patung Ramses tadi ni yang jatuh tak didirikan di situ. Mereka susun semula batu-batu yang excavate dari runtuhan ni. Di kepala ni 5 musuh Firaun ini berada di dalam muzium Egypt di Cairo. Ini dikatakan patung Ramses I dan di sana adalah patung Ramses II, pewaris kerajaan Mesir baru yang telah pun beralih di kampung Ramses ke kawasan ini. Ada 2 kolam air yang menjadi takungan untuk istana Firaun. Lebih kurang dalam 40-50 kaki dalam dia. Kita boleh masuk ke dalam kolam air yang ada di bawah ni. Dia tengok nampak banyak sampah. Kecil je saya, so sangat besar dan masih kukuh. Saya rasa kalau hujan lebat pun boleh kata air boleh bertakung lagi dekat dalam tempat ni. Ini kubur King Shoshan yang ketiga yang masih lagi kekal sampai sekarang, tapi mumianya telah pun dikeluarkan. Yang ini adalah kubur untuk bapaknya dan ini adalah kubur untuk anaknya. Dikatakan dia berbeza sikit daripada Firaun yang sebelum-sebelumnya, dan di situ adalah hiasan tulisan untuk menghormati raja mereka. Satu benda yang saya kagum dengan tamadun Firaun ini adalah kehebatan dalam knowledge transfer mereka kepada kita dalam menceritakan sejarah Firaun itu. Dan mungkin kita sendiri tidak memahami bahasa mereka sepenuhnya, tetapi mereka membuktikan teknologi yang mereka ada itu dalam bentuk ukiran-ukiran, binaan-binaan yang pada hari ini kalau buat balik benda ni pun belum tentu lagi kita mampu bina. Ini pun salah satu makam yang ada di sini. Dekat atas ni ada tulisan yang menceritakan
siapakah pemilik kepada makam ini. Kat sini ni adalah binaan yang agak baru sedikit untuk menutup kawasan perkuburan untuk keluarga Firaun di tanah tandus, tanah suci ini yang hari ini hanyalah batu-batu yang berselerakkan. Mungkin kita takkan percaya di sinilah pernah berdiri sebuah kota yang sangat hebat. Ini adalah satu lokasi yang sangat rare yang melibatkan pertempuran antara dua kuasa. Satu kuasa yang ingin membela balik kaum yang tertindas dan satu kuasa yang mengaku sebagai Tuhan. Kenapa Nabi Musa AS sangat sensitif dengan perhambaan ni? Umat ketiga itu di kalangan Bani Israel, mereka ni menjadi golongan-golongan yang paling ditindas dan duduk di bawah kasta yang paling rendah, dan ini menjadikan Bani Israel antara orang yang golongan yang nak diselamatkan oleh Nabi Musa AS. Baginda terpaksa melakukan begitu kerana baginda sendiri pun adalah daripada keturunan Bani Israel. Nabi Musa dibesarkan oleh ibunya sendiri. Baginda disusukan sendiri oleh ibunya, dan dalam keadaan tempoh pembesaran itu, pastinya ibunya sendiri sempat memasukkan sejarah kisah asal-usul baginda sehingga baginda sangat rapat dan dekat dengan Bani Israel. Baru meningkat remaja, dia dah tak tahan lah. Dia rasa keadaan waktu itu sangat-sangat menindas dan dia perlu untuk bangkit. Walaupun berasal dari istana Firaun, tetapi Musa sangat benci kezaliman. Baginda sangat faham macam mana politik yang berlaku di istana dan akhirnya macam mana nak menyelamatkan golongan-golongan yang tertindas. Cuma malangnya, dalam usaha Nabi Musa nak menyelamatkan Bani Israel ketika itu, baginda telah pun bertinju dengan seorang dari pegawai istana, iaitu Kipti, kelas bangsawan yang lebih tinggi daripada golongan Bani Israel. Apa yang berlaku waktu itu menyebabkan Nabi Musa terpaksa melarikan diri dari Mesir sehingga baginda masuk ke Madian, tempat yang disebut di dalam Al-Quran sebagai Ashabul Aikah. Perangai diorang pula suka menipu dalam takaran, timbangan, dalam bermuamalah. Kalau dalam membeli, diorang nak lebih, lepas tu ditipu, dia ambil lebih, kata bayar ambil sekian, tapi sebenarnya ambil lebih, suruh menipu. Ketika Nabi Musa meninggalkan Mesir menuju Madian, baginda bukan sedang mencari kemenangan. Baginda sedang menyelamatkan diri dari istana ke padang pasir, daripada kuasa kepada kebergantungan penuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Perjalanan ini bukan jalan selesa, tetapi jalan pembentukan jiwa. Nabi Musa kembali setelah bertahun-tahun meninggalkan Mesir, bukan sebagai putera istana tapi sebagai lelaki yang diutus oleh Allah. Dan Musa bertemu dengan Firaun untuk membebaskan umatnya yang tertindas. Ini saya punya hipotesis lah. Ini mungkin menggambarkan bagaimana Musa dengan tongkatnya melawan Firaun. Cuba kita bayangkan, Tanis pada hari itu, dinding istana ini disepuh dengan emas. Penjaganya bersenjata di kiri dan kanan, dan di tengah-tengah ruang istana itu Firaun bertanya dengan nada mengejek, "Siapa Tuhan kamu, wahai Musa?" Lalu Musa menjawab dengan tenang, "Rabb kami ialah Dia yang memberikan tiap-tiap sesuatu bentuk kejadiannya. Kemudian Dia memberi petunjuk." Itulah dia jawapan seorang Nabi di tengah kota yang mengangkat manusia sebagai Tuhan. Firaun mengumpulkan ahli sihir dia yang terbaik untuk memalukan Musa di tengah-tengah kota istana. Dalam Quran Allah merakamkan dalam surah Al-A'raf ayat 116, mereka menyihir mata manusia dan menakut-nakutkannya. Tapi ketika tongkat Musa menjadi ular yang nyata, ahli-ahli sihir itu pun tersungkur. Walaupun pada hakikatnya kita tahu Ramses itu adalah tempat pertembungan antara Firaun dan Nabi Musa AS, namun tidak juga dinafikan bahawa pertembungan besar seperti Exodus juga dikatakan berlaku di sekitar kawasan Delta Timur ini. Jadi Tanis adalah antara kota terdekat yang masih kekal sebagai tinggalan yang kita boleh lihat pada hari ini. Buku Kembara Wahyu Nabi Musa ke Tanah Dijanji membawa anda menyusuri lokasi sebenar, penuh sejarah dan penghayatan yang menyentuh jiwa dengan gaya bahasa yang bersahaja, mengajak kita melihat semula sirah dengan perspektif musafir, sesuai untuk pecinta ilmu dan pengembara yang rindu akan kisah hebat baginda. Beli sekarang dengan scan QR Code yang tertera. Penghantaran dibuat selepas 9 Mac, harga promosi serendah RM25 sehingga 8 Mac 2026 sahaja.
Dari Tanis, kami sambung perjalanan dengan tempo perlahan, tinggalkan tapak sejarah, masuk ke jalan kampung Mesir yang tenang. Kami singgah di Fakus untuk makan malam. Makanan ringkas, suasananya lokal, rasa letih ini terbayar dengan senyuman. Alhamdulillah, hari reward untuk kita orang pada malam ni. Selepas seharian kita mencari petunjuk dan mendapat bukti-bukti peninggalan Nabi Musa dan Firaun, hari ni kita nak makan makanan yang Firaun suka, nasi Egyptian dan juga daging yang dimasak bersama dengan potato. Rasanya better dari kita makan makanan Turki. Siapa yang biasa makan makanan Turki, upgrade sikit dengan rasa spice. Very good. Menepati citra si Firaun. Malam-malam selepas sampai dari Tanis, kita punya kelaparan. Dia nak pergi cari makanan dekat supermarket. Depan rumah. Oh, ATM pun ada kat sini. Tak cukup duit boleh withdraw. Kereta pun kita parking dekat sini je. Oi, supermarket besar. How much? 1 kilo how much? Lumayan. 300. 160. 160 per kilo. 360. Oh, 360. RM3. Ya, madam. Ente Jamila. جميل جميلة women. تو جيرل Oh, to the... يعني اور جميل ده اللي هو المذكر. Oh, مذكر المؤنث. الله ينور عليك الله ينور عليك انت جمالي. Alhamdulillah, lepas makan malam, lepas 2 jam perjalanan dari Tanis tadi, kita dah sampai dah di penginapan kita di Zagazig. Tahu tak, penginapan kami ambil ni lebih kurang dalam RM400 lebih saja untuk 2 malam, tapi besar bilik rumah ni. Kali ni memang puas hati, kita punya space besar dia bagi. Ni dapur dia, siap ada washing machine untuk basuh baju. Adalah ni microwave, ni tak boleh pakai lagi, stove boleh pakai. Ni bilik air untuk mandi. Besar. Ada jacuzzi siap. Cuma tak ada toiletries lah. Ni bilik tidur. Tengok atas ada apa. Wah, atas ada macam bar guys. Atas ada peti ais lagi. Masya Allah. Dia bagi air. Ni buah-buahan. Lepas tu dalam ni ada toilet lagi. Wah, ni ada living room. Ada kamar tidur. Ni SN bilik. Okay, dan ini antara kamar satu lagi. Master bedroom, siap sekali dengan toilet. Besar. Macam rumah Hindustan. Tu Ustaz Syauqi tengah terbungkang tu, tidur. Tu, Sen. Ijal tengah buat backup file. Tu dia semangat tu. Sifu-sifu semua terentok. Tu dia semua bateri-bateri, charge balik handphone semua. Daily backup ni memang wajib kita kena buat. Every day. Nabi Musa ni kalau kita tengok cerita dia, sangat cantik perjalanan dia. Daripada seorang Bani Israel juga, kemudian diselamatkan masuk ke dalam istana Firaun dan akhirnya menjadi hero dalam kisah pertembungan antara Nabi Musa dan juga Firaun ni. Dan inilah yang menyebabkan Nabi Musa dia sangat dekat dengan golongan bawahan. Sebab walaupun dia duduk dalam istana, dia adalah antara orang yang memahami macam mana nasib umat-umat yang berada dalam keadaan ditindas. Dan dia tahu walaupun dia adalah seorang anak yang duduk dalam istana yang megah, tetapi dia adalah jiwa seorang rakyat yang lemah. Di situ dia bangun dan bangkit untuk melawan dan membebaskan Bani Israel. Terima kasih kerana menonton. Nantikan episod seterusnya. Kami meneruskan kembara dari kesibukan kota Zagazig menyusuri jejak penghijrahan Nabi Musa alaihi salam ke bumi Sinai, menjejaki lokasi-lokasi yang dipercayai sebagai saksi detik paling mendebarkan dalam sejarah Nabi Musa alaihi salam. Apakah yang masih tersembunyi di sepanjang laluan hijrah ini? Saksikan dalam episod ketiga sempena Ramadan kali ini hanya di Rai TV dan TV Al-Hijrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Golongan-golongan orang-orang Egyptian pada ketika itu. Diamlah.
Cakap dengan siapa tu? Okay, Al-Quran tak menyebut secara detail pendidikan Musa di dalam istana Firaun. Tapi Yang tak boleh tak buat. During travel log. Ini live. Ini nak mengganggu aib sahabat nanti ya. Gelap lagi sekarang. Jam pun jam tengah cas. Oh, makcik. Allah, mati pula kat depan ni. Kalau yang satu pandangan ni kata benda ni di Fustat. Tetapi Fustat. Kalau Fustat. Cinematographer. Cantik. Lalu. Alah, kereta pula lalu. Tu budak. Tadi tak ada. Ya Allah. Masa berkelip-kelip lah. satu ketika dulu. Okay. Kira ni. No, I just take this with the video. Okay. It's okay. Okay, no problem. Water well dia. Telaga. Apa sal ni? Panjang You speak like. Keluar masa. Ada banyak batu-batu besar ni dikatakan diangkat dari Pi Ramses, dan batu-batu ini adalah batu-batunya katanya adalah dari Pi Ramses dipindahkan